PAS pernah kena tuduh terima duit 90 juta MDB. Kalau hampa masih ingat, anak Ibrahim masa tu duk usunglah kertas foto stek hitam legam, kononnya bukti PAS bayar 1.4 juta untuk tutup kisah tu. Apa respon PAS masa tu? SPRM, sila siasat kami. Kami buka pejabat agung 24 jam untuk SPRM siasat. Lepas kena siasat, SPRM kata tak ada 90 juta masuk ke akaun PAS. Tapi Rafizi Ramli, hampa tengok apa respon dia bila dia kena siasat dengan SPRM sebab dakwaan salah guna dana invok. Lepas menang pilihan raya, kami cari Azam Baki insyaAllah. Dia ugut akan cari KP SPRM bila Pakatan Harapan menang. Serius lah, belum menang jadi kerajaan lagi dah tunjuk ciri-ciri nak salah guna kuasa. Relax lah Rafizi, tengok kami bangsa TikTokers. Walaupun PG tuduh kami kena bayar, tapi kami chill eh. Masa orang sokong PH, kebebasan bersuara. Bila orang tak sokong dia, sokong Perikatan Nasional, kami dibayar. Apa benda lah.